Unit berkuda polis Diraja Malaysia PDRM membantu pemantauan pematuhan prosedur operasi standard SOP Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di sekitar kawasan Tumpuan Ramai di daerah Serdang. Ketua Polis Daerah Serdang Assistant Commissioner Razali Abu Samah berkata selain melakukan pemeriksaan pematuhan SOP, pasukan unit berkuda juga mengadakan rondaan cegah jenayah. Selain langkah pencegahan jenayah, anggota polis yang meronda juga akan beramah mesra bersama masyarakat setempat selain mengedarkan risalah pencegahan jenayah. Ini adalah berikutan daripada pematuhan SOP PKPB yang telah pun diarahkan oleh kerajaan kita untuk pihak berkuasa mengenai memastikan semua masyarakat patuh dengan SOP PKPB. Jadi sejajar dengan Seksyen 3 Bracket 3 Akta Polis 1967 adalah telah menjadi satu ketetapan kepada Polis Raja Malaysia untuk kita memastikan ketenteraman dan keselamatan orang awam. Menurutnya, ia sekaligus memberi peluang kepada masyarakat menyalurkan sebarang permasalahan sama ada berkaitan jenayah, penyalahgunaan dadah, jenayah komersial dan lain-lain maklumat untuk tindakan pihak polis. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas melakukan rondaan berkuda di Bandar Puteri Puchong pada Khamis.